Sekejap. Engkau memang asalnya memang tak pernah jalan lurus Aku dah mula lah kau ni. Apa pasal kau jadi bersilap bengkok Kau dah nampak dah benda tu. Tegak je. Tak payah pusing steering. Kenapa kau perlu nak kanan, kiri? Kau mengimau kenangan silam ke? Tak nampak bang. Cuba kau masuk tu. Tegak tu. Jumpa balik. Sekejap. Abang penat kerja kau daripada tadi, dek. Abang kalau 3 hari aja kau, 60 kilo turun kerja. Okey, riba balik. Gear R. Okey, masuk reverse. Okey, reverse perlahan-lahan. Reverse. Tak payah horn, reverse. Jangan laju-laju. Engkau. Aku kan terkehir tangan dia kan. Lagi sikit. Tarik. Dah. Sekejap lah dah. Aduh. Engkau ni ada berkawan gantung pisang ke? Bukan payah. Bengkok aja bawa aja. Kau dah dapat dah benda tu tegak gitu. Tarik ke kiri. Dah lagi sekali. Di. Kau tak payahlah. Apa tak suruh benda yang tak suruh. Jangan buat. Ke depan bang. Aduh, kejap dia. Jangan tegak situ Steering tu jangan pusing mana-mana. Sekejap. Ambil nafas dulu. Selawat dulu. Kau ni ada benda ikut kat je ni, rasa aku. Lagi sekali. Tegak jalan. Dah, tak payah. Pegang macam biasa. Okey dah. Jalan tegak terus. Okey. Jalan pelan-pelan. Ya. Cuba jangan laju sangat. Abang dah baca ketam dah ni. Belakang sikit bang. Sorry. R. Mata kau kalau tengok depan dia bergelimbing ke? Apa le? Sorry bang, sorry. Ribu balik. Sikit. Dah. Aduh, mak nak betulkan ni pun payah. Dah salah pusing. Sebelah kiri le. Cuba jangan berjalan bila orang kata dah seret dah kereta. Tegak balik sikit. Sorry. Jalan balik. Di. Sikit. Dah. Okey, tegakkan steering. Tegakkan lagi. Pusing kiri sampai habis. Pusing. Dah, aku suruh pusing sampai habis, tak nak pusing. Janganlah. Biar R balik. Okey. Dah jalan perlahan-lahan. Okey, tengok ni daripada sini nampak sisi ni. Nampak tak? Okey dah, cantik dah tu. Okey, 2 kali. 2 kali. Cuba kira. 1, 2, cikgu. Cuba kira apa benda payah benda nak kira. Saya lupa bang. Dah, reverse. Itu jalan depan. Baik tak payah masuk daripada tadi. Kan sedang. Aku terus suruh kau balik, aku balik. Sedang. Lagi. Dah, break. Pusing. Kau boleh... dah suka hati kau je lah.